Halo, assalamualaikum. Selamat pagi, selamat hari Minggu ya. Hari ini hari Ahad. So, apa khabar semua? Harap korang-korang sihat-sihat naknya ya. Hari ini saja ya. Bosan tak ada buat apa hari ni. Saya open slot Dino untuk dua. Saya nak tiga tapi ada dua customer je. So hari ni untuk Dino. So petang ni saya ada ke Seri Iskandar. Siapa yang ada dekat Seri Iskandar? Saya ada remap motor ya. Dekat tak apa nama bistro. Ada remap motor lebih kurang 8 biji motor ya. So hari ni, so siapa ada Sri Iskandar nak join remap, boleh roger, boleh jumpa WhatsApp saya. Kontak saya ada dekat bio link kat bio. Siapa nak kontak saya, link kat bio tu boleh kontak . Mencari mencari apa salahku. Spek 57 ya ni. Mana yang ada, tolong tap screen. Tanda korang support, komen. Kejap lagi saya baca ya. Komen sikit. Dengar ya suara saya clear ya. Ya. Gambar tak cantik lah. Boleh lah, Mencari ni isu cok pakai handphone tu ya? Pakai handphone. Kau tengok ni ke? TikTok aku. Along Miras. Along Tuna.
Tak cantik kamera tu. Ini buang lah ya. Boleh? Oh, sedap sikit pun tau. Ni hidung ni. Ha. Tak nak? Ha? Nak tak nak? Kan nak biar macam standard je? Tinggal buang apa ni? Sedap sikit lah. Sedap? Ha. Angin bau masuk lebih. Ya. Ha. Baru top speed mari sikit. Nah, oh ni pun dah tukar filter lah. Baru masuk lebih. Boleh? Dah tukar filter lah. Oh, sedap. Biasa 57 semua buang tu. Orang, kalau ada orang lagi, dia tembuk lagi besar kan. Sekejap, tak cantik dah kamera situ. Tak clear kan? Buruk. Kabur, kabur. Tengok dari sini macam okey eh. Dari dalam tak ada. Cermin tu. Cermin tu tinted lah. Okay guys, hadirkan diri anda dengan tap screen guys. Spek 57 je ni. Hai, batuk. Thank you FYP, terima kasih. Tap screen guys. Thank you FYP, terima kasih. Ah, mana ni? Okay, ada 5 mata mandang. Ni software mana satu je ni? So. Eh, ini bukan pakai handphone punya lah, pakai button kan? Handphone. Ni kenapa naik check engine jadi? Next ni. This is your next. Serius? Tak boleh connect ah. Eh? Oh, ada. Hei, ha. Kenapa jadi macam ni? Ha.
Okey lah. Oh ni kot luka. Terima kasih siapa yang tap screen tu, terima kasih. Apa khabar korang semua? Ay, tak boleh connect kat ni. Okey, hari ni kita ada nak dyno motor ada brother ni, adik ni. Spek 57 je. So hari tu piston dia crack, piston dia crack. So saya nak tengok saya punya setting ke problem. Saya punya setting ke problem. Saya nak tengok saya punya injection besar ke kecil. Ya. Oh, tak besar. Biasa je. Injection saya biasa standard. Untuk issue shop next tu standard je injection dia. Kalau boleh perasan, kalau dekat issue shop next standard dia punya injection setting dia Terima kasih tap screen. Terima kasih. Ada timing eh. Wah. Thank you.
Dek, connect dekat handphone, tutup timing kuda. Ah, ini timing kuda on ni. Dah keluar. Dah keluar eh? Dah keluar eh? Guys, spek 57 je ni. Spek 57 je.
Power yang terhasil 15.8.
kasih 16 horsepower. Apa sini boleh buka tu kan kejap lah okay, right. Tak payah pasang apa okay. Terima kasih yang tetap-tetap terima kasih siapa yang bagi oi Thank you.
Dah habis aku ni apa tu ni. Kau dapat 19.6 horsepower ya, standard. So banyak perbezaan juga eh. Oi, 19.6 horsepower ya. Standard. Exhaust ECU. Exhaust dengan ECU dapat 19.6. Rasa cam pun tukar tu ni. Rasa ni cam mesti tukar ni. Rasanya lah. Cam tukar kan? Rasanya cam tukar kan? Ah, standard tak mau dapat horsepower ni. Hari tu berapa horsepower? Okay. 19.20. 19.2 lah. 19.1 dulu. Ah, ni 19.6. Tapi ada beza banyak tau. Minyak kau banyak nak kena tambah. Aku kena tambah dekat ni minyak. Ah, minyak kau banyak kena tambah lah daripada hari tu. Hari tu spek sama kan? Okay guys, horsepower dia ni eh. Horsepower 19.6, tapi graf dia macam tu lah sikit. Graf dia macam tu lah. Sikit lagi. Yalah, hari tu dia dah dyno dah 19.1. Ni naik sikit. Naik sikit lah. So 19.6. So itu sajalah itu owner. Thank you siapa yang bagi gift tu, terima kasih. Siapa nama Oid tu? Oid ni terima kasih. Spec standard, ECU dan cam. Cam lah. Nanti timing kuda yang kau set sendiri ya. Timing kuda ya, kau set sendiri ya.
thank you siapa yang bagi gigi, terima kasih. Terima kasih guys. Y6lah buang kat, oh buat tak, tak buang bang. Berapa horsepower? 19.6 horsepower bang. Saya tak dapat lagi untuk Y16. Nak pergi test? Jom test. Okey, siapa dekat Seri Iskandar petang ni pukul 4 eh? Pukul 4, pukul 5 saya ada di Seri Iskandar ya, ada remap motor. So siapa yang nak remap boleh datang. Boleh roger saya. Link dekat bio ya, area-area Seri Iskandar. Saya ada remap pukul 5 nantilah. Sikit lagi, alright. Ok, tu owner pergi test ya. Ok guys, dalam bengkel ni banyak motor eh. So itu motor sprint test, tak dyno lagi. Kena. Okey. Okey, motor. Tapi aku rasa mungkin sebab engkau jam sebelum ni tu aku punya fuel pump kau dah lembik tau. Tak tahu filter kau dah kotor, tapi kau jangan buat apa. Itu sebab aku tambah minyak banyak sekarang. Sebab daripada yang setting lama dengan setting yang baru ni jauh sangat lagi. Sedangkan piston kau sama je kan. Banyak beza. Aku rasa mungkin sebab fuel pump kau dah lembik ataupun fuel filter kau dah sumbat. Tu banyak beza. Tak tahulah sebab aku buka muncung. Kau ada tak? Lepas dyno aku kau baru tukar air filter. Tak ada?
Kau tukar airwheel ke? Lepas dyno? Dua minggu lepas dyno? Tak boleh. Ah, itu punca dia. Ah, kau lepas dyno air filter tak boleh. Macam mana dyno kau jangan ubah apa dah, kecuali sebelum dyno tu. Sebab bila air filter kau tambah, kau tukar rumah ya, angin dah masuk banyak. Oh iyalah, minyak dah macam tu je. So motor kau jadi kering. Tu sebab aku tengok setting lama kau dengan setting baru kau banyak beza. Kalau kau tak ada tukar apa, aku bajet kau punya fuel filter dah sumat tau. Tapi sebab kau kata lepas kau dyno aku, kau tukar air filter, memang tak boleh. Tak boleh. Ha, itu salah satu punca dia jadi panas. Sebab minyak macam tu, angin banyak masuk, so minyak akan jadi kering. Tak balance lah. Tak balance. Sebelum ni aku dah balance kan. Tiba-tiba angin dengan minyak aku dah balance kan. Tiba-tiba angin kau tambah, minyak kau macam tu, jadi kering. Aku rasa itu punca dia. Okay, faham? Ha, lepas ni jangan kata-kata nak tukar-tukar apa. Tu aku dah buka dah. Sebab injection ni, dia bukan macam carburetor tau. Carburetor ni memang keluar kilang, dia memang dah setting minyak lebih ya. Takkan kau tukar air filter ke tak ada rasa punya. Tau. Ha, lain dengan injection. Injection bila dah dyno, kalau dia standard okey kau tukar air filter, dia tak ada beza sangat. Sebab minyak dia memang lebih. Tapi bila dah dyno, aku bagi minyak cun-cun. Kalau tiba-tiba kau kacau sikit, dia banyak beza lah. Eh? Okay guys, faham ya guys? Ha, yang aku cerita ni. Ha, kalau siapa yang dengar tu, motor ni pernah dyno dengan saya. Lepas tu baru ni dia jam lah. Piston dia crack. Tu lah, lepas tu saya tengok setting pun banyak lari daripada yang original. Sedangkan dia masuk piston lain je balik. Ha, dengan blok lain lah. Ha, so banyak kan lari. So aku bajet tu lah. Tu punca. Betul eh? Kau lepas tukar air filter kau ni? Ha, tak boleh. Tak boleh. Ya? Saya bawa sekarang okey. Tapi lepas ni jangan ubah-ubah apa. Kalau setakat ubah sprocket, rim, tu semua boleh. Ya, jangan yang bersangkut paut dengan intake, head, cam ke, exhaust. Tak boleh. Eh? Okay, right. So, kau nak transfer? Maybank. Patutlah. Banyak lari je. Aku ingat kau punya air filter, oil filter dah sumbat. Banyak sangat lari. Aku ingat oil filter kau dah sumbat lah tadi. Sekalinya kau pergi tukar dah. Memang tak boleh. Dia dah tak boleh. Dia akan jadi lari. Setting lain lah. Oh, kena setting. Kau dah tukar air filter. Kalau lepas dyno memang kena tune. Maybank lah. Dekat sini dia orang kata tak boleh sebut nombor akaun, tak boleh aku tutup. Terima kasih tap screen guys. Terima kasih. Ah. Ha. Ya. Yeah. Okay, jangan ubah apa-apa dah. Tu aku tengok, apasal takkan aku setting minyak banyak lari sangat. Ha, betul. Dari yang lama dengan yang baru. Lain. Oh, lain. Kalau tidak, dia setakat kau jam tu kau piston sikit sangat dah. Ini 100% lain. 100%. Ha, tu lah dia. Ha, so, tahulah. So, aku bajet itulah punca dia. Ha, tak boleh sebab kau tukar filter. Ha, kalau tidak, kalau bukan kau tukar air filter, mungkin kau punya fuel pump ataupun oil filter kau dah nak start sumbat. So dia dah jadi lari. Tapi memang aku rasa pun kering. Kering sangat. Motor jadi panas tu yang crack tu.
Ah, ni sekarang dah okey lah. Ni pun aku bagi minyak lebih sikit lah. Tapi okey lah ni. Okey, terima kasih. Okey, okey. Nanti apa-apa air je. Ah, boleh. Alright, alright. Okay guys, thank you, thank you. Siapa yang tengah tengok-tengok ni, tap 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 screen guys. Okay, kita turun sikit. Okay, tu dia tadi adik ni, dia dah pernah dino dengan saya. Dia dah pernah dino dengan saya. Tiba-tiba hari ni dia kata nak dino, tapi saya tak ingat lah dia. Tapi saya cam muka kan. Saya kata, ni bukan dah dino dengan saya ke? Dia kata, dah. Lepas tu, apa eh? Dia kata block jam, dia kata. Lepas tu aku kata tengok gambar piston. Hai Ismail PCK, boleh boleh boleh. Waalaikumsalam, boleh. Lepas tu saya tengok gambar piston dia, piston dia crack antara atas ring tu. Okey, tepi piston agak crack dengan blok dia calar. Lepas tu saya pun connect laptop semua nak tune motor dia dyno balik. Saya tengok setting lama bila saya run dyno dia, minyak dia minta lebih, minta lebih, minta lebih, minta lebih. So tak sama dengan setting lama. Kan, takkan banyak sangat lari. Biasa lari sikit tu okey lah kan. Boleh PM saya untuk temu janji? Okey bang. Saya punya nombor kontak dekat bio saya. Ada link tu. Abang WhatsApp saya. Dekat situ link WhatsApp tu. Abang tekan je link. Nanti abang terus masuk WhatsApp. Abang Roger bila abang nak. Hari ni sampai pukul 12 ya. Dah close lah. So besok saya on dino. Besok on. Dekat bio saya ada link. Abang klik je. Oh, so bila motor tadi tu, bila saya dyno, saya tengok minyak dia jauh sangat lari daripada setting sebelum ni. Setakat kita tukar piston balik, tukar blok piston saya sama. Biasanya minyak tak banyak lari minyak. Tapi saya rasa lari. Tu saya tanya tadi, saya ingat mungkin problem dia mungkin oil filter dia tu dekat fuel pump atau dah lembik ke, dah sumbat ke, minyak dah jadi sikit. Lepas tu tadi saja selidik-selidik saya tanya dia, tadi sebab saya sebelum saya nak dyno tu, saya buka dia punya hidung babi tu. So saya tengok dia dah tukar air filter lah. Saya ingat hari tu pun dyno dia dah tukar. Tadi saya tanya, air filter tu selepas dia dyno hari tu, 2 minggu selepas dia dyno dengan saya, dia tukar. So puncanya 100% itulah. Kita lepas dyno, jangan tukar dari intake sampai keluar exhaust. Jangan tukar barang. Faham eh? Dari intake sampai keluar exhaust. Jangan tukar barang. Intake, cam, spring valve, apa, exhaust, head ke, block ke, memang kalau ada tukar kena dyno. Misalnya intake sebelum ni ada kotak angin, lepas tu buang kotak angin, filter, tak boleh. Jangan kacau dah. Lepas dyno jangan kacau, itu punca dia. Sebab kalau motor standard memang spek-spek keluar kilang. Kalau kita macam dyno motor standard, kita check dia punya AFR kan, ECU standard, memang minyak dia jauh lebih tau. Jauh beza. Dia punya plus minus tu jauh beza. Plus minus dia tu jauh beza. Minyak akan jadi basah punya. Setakat kita tukar air filter racing, ECU standard tu tak ada masalah. Takkan jadi hal. Gagak. Kedai dekat Ipoh bang, Taman Seri Rapat. Okey, abang kalau nak contact saya, nanti saya bagi location dekat bio saya, ada link. Ada link kontak. Abang tekan je. Terus akan WhatsApp saya. Itulah ceritanya motor tadi. Kita, macam saya bila dah dyno motor orang tiba-tiba jam ke apa, kita rasa tak shock lah. Mungkin ada something kat kita kan. Tapi tak boleh lah. Nak salah kita, kita kena agak-agak lah punca dia. Tapi saya rasa yang motor dia 100% lah. Dia tukar air filter tu ya, selepas dyno. Memang. Tak boleh. Lepas dyno memang kita tuner akan bagi minyak yang paling optimum. Paling rapat. Paling... kata orang, dia tukar benda lain sikit akan banyak beza dia. So harap-harap korang yang mana tengah tengok ni, korang boleh faham lah. Boleh faham apa yang saya katakan tadi. Itulah salah satu adik tu lah. Kena kan. Nasib baik saya try tanya. Kalau tidak saya rasa macam saya bersalah juga kan. Kenapa piston dia boleh crack kan. Itulah dia. Kadang-kadang material juga. Material barang tu juga kan. Okey, terbaik bang. Okey, kalau motor Suzuki FI abang boleh buat juga ke? Okey bang. Saya, kita ni tuner dia bukan ikut jenis motor, ECU. Kita tengok ECU apa.
Tak kira apa jenis motor, kalau ECU tu saya, kita orang boleh tune, kita akan tune. Ha, tak tengoklah motor apa. Ha, macam tengoklah. Kita kena pastikan abang motor Suzuki Fi tu abang pakai ECU apa. Ha, kalau belang tu kan, belang panggil ya. Rider. Ha, saya nak tengok ECU apa, tak kira lah motor apa. Kalau ECU tu saya ada software dia, saya dah biasa pakai, saya akan tune. Tapi kebanyakan ECU saya boleh tune lah. Kecuali yang ECU-ECU baru ni, saya yang tak pernah datang, customer tak pernah datang tu, saya kena study lah. Macam Cardinal, macam GSM, ada satu GSM Easy Tune tu, saya tak berapa familiar. Setakat Red Leo, Tune Boss, ECU Shop, Datatec, Apitec saya tak buat ya. Lagi apa ya, banyak-banyak Apitec saya tak buat. Banyaklah semua ECU saya boleh lah. Relio yang sama seangkatan dengan Relio tu semua saya boleh tune lah. Kalau tak ada pun bawa CD, bawa CD saya tune. So abang nak tahu Suzuki Fi tu abang pakai ECU apa. Thank you ikut saya, terima kasih. So sekarang saya tengah tunggu lagi sebiji motor, tak tahu spek apa. Nak dyno daripada Sekinta. Ayub Hasan, hai. Okay, korang relax kejap eh. Kejap eh. Hai, ui, main rokok tu. Dah harga, sorry ya. Kalau motor Suzuki Fi ya, gagak 502, apa tu? Okey, sebarang pertanyaan tentang dyno, tentang spek apa, nak pakai injektor apa, boleh tanya ya, saya boleh recommend lah. Kata orang bila saya recommend tu, tuner tu tak susah nak carilah. Kalau besar sangat pun tak elok sangat. Kalau kecil sangat pun tak boleh tak. Okey bang. Itulah dia. Tadi motor tadi. Dah tahulah punca dia apa ya. Okey, siapa yang berada di Sri Skandar petang ni pukul 5 saya berada di sana. Siapa nak masuk slot remap, saya kalau ikutkan list diorang ada 8 biji motor nak remap yang petang ni di Sri Skandar. So siapa nak join lagi boleh. So boleh datang kat Sri Skandar . Thank you Gagak 502. Terima kasih.
Hello, hai, assalamualaikum, apa khabar semua? Anda bersiaran di mana ya? Apa di fast forward, red fofa, fast forward, red fofa lah. Fast forward dari Notek di Ipoh . Okay. Nak tunjuk motor. Orang-orang perasan. Okay guys, ini antara motor spring test by MF Technica. So tak dyno lagi, tak tahu berapa horsepower. So biasa motor ni joki dia kecil super ya, kecil super. So ni tak tahu lah. Kali ni siapa yang joki? 6 untuk spek petrol . Spek petrol 97. Spek petrol 97 . 65 mm. So jet 12. Hi Mike. Mak Dan, hi, hello. Hi Mak Dan. Ya, ada mana tu Mak Dan? Ya, mana ada sifu, kita mana ada sifu, kita biasa-biasa saja, kita biasa-biasa saja. Tak ada sifu, tak ada sifu. Masih kerja bos, cuci. Masih kerja bos, cuci tangan, buat motor dah. Hai, cuci tangan dah. Serius ah. Momen kampung cuba jalan kerja. Hai. Mak Dan, Mak Dan. Tunggu, aku tak tahu siapa ni Mak Dan ni. Masih kerja, bos. Cuci tangan buat motor dah. Kenapa cuci tangan? Benda boleh masuk. Apa saya cuci tangan? Macam aku lain lah. Tak pandai nak repair motor. Aku pandai tuning je. Ya, masih bekerja bang, masih bekerja. Rahim Don Hanafia, hello. Takkan tak ingat selalu dyno kat abang. Itulah saya ni lambat ingat . Ya, selalu dyno. Dari mana, dari mana? Cakaplah lokasi, lokasi dari mana. Lokasi mana? lokasi mana? Cakaplah. Omeng kampung siapa? Simpang Pulai. Simpang Pulai, Simpang Pulai banyak. Bin ada, Pak An Motor ada, lagi satu ada yang tinggi-tinggi tu. Siapa dia? Itu kot, Mika kot. Mak Dan tu kot. Tahu. Awak cuci tangan. Jangan cuci tangan. Rugi cuci tangan. Benda boleh buat duit sekarang. Orang ramai. Ya. Good morning,
bro, good morning ah. Bro, saya ni beli motor baru ah, ni dah beli motor ah, motor last ni model full injection ni ah. Okay, ni CC 150 tapi dia lari ah 120 je. Dia mekat boleh buka ke? Saya nak laju sikit ah, boleh ke? Tapi tak boleh bos, SYM tak boleh bos. Cuci tangan lah, tak boleh cari makan, depa laju-laju. Jangan kira depa laju-laju, kita jangan fikir kita nak laju, kita buat motor nak laju. Jangan fikir, kalau depa buat laju, biarkan kita buat motor tahan. Ha, biarlah depa nak laju, kita buat motor jadi tahan. Ha, jangan kira nak laju, race-race ke, nak kira race ke, tak ada. Orang sebenarnya zaman sekarang ni, okey lah, kalau budak muda tu, kalau nak race tu, yalah nak laju kan. Sesedap rasa, tahan, dah okey. Kalau fikir motor nak laju daripada orang kan, sampai bila, takkan boleh lajunya. Semakin lama, semakin ramai orang akan laju. Sebab teknologi, lepas tu barang, macam-macam jenis barang kan. Nak laju, mesti kena modalnya pun kena keras kan. Bagi akulah. Jangan fikir buat motor nak laju. Fikir motor tu sedap bawa. Kan? Customer tu bukan hari-hari dia nak lock throttle. Sedap bawa, tahan. Nak jalan jauh tak risau. Tak ada vibrate. Macam tu. Macam tu pun dah okey dah. Mesti orang dah suka dah. Bukan orang nak laju. Nak duduk depan. Nak duduk depan. Kadang-kadang banyak macam-macam masalah. Joki lah, apalah kan. Jangan layankan. Tu sebab Alung. Dino ni sekali je main duit. Sekali je main duit. Lepas tu tak nak lah. Buat busuk-busuk nama je main-main duit ni. Kalau nak main, main sprint test. Sprint test, kita kalah tu biasa. Kalau game haram 1 kilo, 2 kilo, 7 kilo. Kalau kalah tu 1 perak. Akan bersuara. Akan berbunyi. Kalau sprint test, kita kalah pun satu Malaysia pun tak ada bunyi. Satu kampung pun tak ada bunyi. Sprint test biasalah kan. Orang banyak-banyak laju-laju kan. Tapi kalau main game haram, longgok kan, biar anak buah. Kalau dia nak main longgok, biar kan. Tapi kita buat motor bagi sedap, bagi laju. Cakap itu je kat customer. Jangan kata nak laju sangat. Bagi sedap, bagi tahan. Bagi laju pula, bagi tahan. Sedap, sedap rasa kan. Nak laju sangat tu boleh, cakap boleh buat laju. Tapi modal keras. Cakap macam tu. Kalau setakat nak jadi imam je, kalau race, malam minggu nak race je, nak duduk depan je, kadang-kadang orang bukan datang pun, baik tak payah main, duduk diam je. Macam Alung, mula-mula ada main game haram tu, kalah sekali, itu repeat, menang, dah, cukup. Tak payah. Baik bos, saya cuba buat sebiji round 97. Mak Dan. Buat. Mari. Tu ya, kita jangan nak main, nak fikir laju susah. Janji macam, bukan nak kata Mak Alip kan, dia ada masuk spring test sebelum ni. Tengok masa dia 7.0 something lah. Okey lah tu kan. Dia bukan nak fikir menang. Dia kata setiap kali dia masuk, masa tu ada perbaiki. Nak menang susah tu. Orang model-model besar-besar, orang ada sponsor, kita bisnes kecil-kecil ni kan, susah nak duduk depan ni, nak leading-leading. Janji kita syok. Okay, Viral Kaizuran. Okay, motor dekat, kedai motor dekat Ipoh bang. Ipoh Taman Seri Rapat. Ipoh Taman Seri Rapat bang. Kalau nak contact saya, dekat bio saya tu, bawah tu ada nampak link. Tekan je. Itu dia masuk WhatsApp tu. Tekannya dah boleh WhatsAppkan saya. So jangan lupa ya, dekat bio saya tu ada lambang macam play tu YouTube saya. Kalau korang sudi-sudi, tolonglah subscribe. Subscribe sikit. Hi Wan Fendi. Saya kat Jasin Melaka. Jauh je bang. Hari tu saya ada pergi Melaka lah buat remap. Adalah pergi Melaka. Tapi Melaka best lah. Melaka best. Melaka pun ada juga. Kalau nak buat remap ni, pergi dekat MAG dekat apa tu, MITC Melaka. Dia ada buat sana remap.
Dia ada buat. So kalau sifu dia tu habis turun sana, dia akan buat lah. MITC Melaka ada buat. Makanan yang kaya kes. Ya, ya. MAG dekat MITC Melaka. Dia ada buat. Tapi kena deal dulu. Johor ada buat tak? Johor untuk remap-remap. Tak ada lah. Yang ada kat Melaka lah. Saya tak tahu Johor ada kat mana. Tapi Melaka MITC tu ada. Tapi korang kena contact dulu. MAG tu. Tanya bila bos dia datang. Hujung minggu biasa bos dia akan turun Melaka. Sebab MAG ni dia ada berapa kedai dino? Satu, dua. Ada tiga. Tiga kot. Tiga ke lima kedai dino dia. So, itulah dia. Ada kedai dino dia. So, dia akan pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Okey, nampak gaya dah ada motor-motor nak datang dino, nampak gayanya. Lati boy. Thank you. Follow host. Terima kasih. Nanti insyaAllah saya akan follow balik . Okay. Alright. Assalamualaikum. Ya. Ni dari si Kinta. Bawa motor. Tolak situ. Okay. Ada nak dino motor . Tengah live TikTok. Dari mana Chow? Saja hari dalam TikTok. Bawa masuk motor. Okay guys, saya ada nak dino motor kejap . Korang relax saja. Tenang saja. Tenang kepikiran. Ambil nafas. Lepas sikit, letak apa tu? Dah tukar injector standard. Cantik. Tak payah tukar 57 semi doom. Kalau head 1922 pun tak payah. Hei, sama ada berdua? Wow, padu. Padu. Biasa kalau head 1922 mesti biasalah. Kalau lak cantik 24. Lak cantik 24. Yes. Lak cantik 24. Tak tahulah dino orang lain kan. Mika sebelum ni dino kat mana aja? First stand atas sini. Ini you second hand beli kat orang. Optimus . Sekarang ni start dino, baru dino sini lah. Baru start engine, baru pasang semi-dom. Okay. Optimus. Alah, tak boleh nak pakai tab lah. Saya kena pakai tab ni untuk dino. Tak boleh buat live lah. Apa? Sri Kinta ya, mana bang? Sri Malik tu, Sri Malik belah depan. Saya ni lama buat motor tapi baru yang ni original lah. Oh, abang pemain lah? Abang pemain. Dia yang derang tu masa tu belum lagi buat. Saya dah buat lah. Saya dah 28 tahun tu kan. Apa nama abang? Zai. Zai. Kalau dulu ada Puto kan? Puto? Puto anak buah. Oh, Puto anak buah? Puto punya hotel pun anak buah. Dia lagi hotel lah. Tak, bukan. Puto tu joki. Dari dulu dia tu joki saya. Oh, betul. Saya buat motor dia joki. Saya masa belajar GMI tahun 2000. GMI German Malaysia Institute. Cerai. Cerai. Itu Din. Siapa tu yang duduk pengkalan tu? Itulah Din. Din kenapa? Lepas Sidi. Sidi. Itu aku pakai TJM. Dari dari tapah. Lock throttle dia. Aku cucuk belakang dia. Ya, aku respect . Kita masa tu TZM meter 1.4 lah . Di depan. Kita cucuk motor tak jam. ES5. Dia kat GMI dia yang pakai orang cukup. Ni CD. Najam . Najam. Najam tu cukup semua anak buah saya. Najam pakai Panther. Najam Panther. Najam dah meninggal tau. Tak ada lah. Najam mana ada meninggal. Najam kat rumah saya, Sri Kinta.
Eh bukan Najam. Oh okay. Itu orang lain. Itu ni Mak Dek. Mak Dek. Mak Dek dah minggu. Itu saya buat. RZ dia. Ha. Ya CD lah bawa semua. Ha? CD lah bawa. Lepas tu buat. Ha. Generasi atas kami bawa. Atas. Ha. Ni bawa. Ha. Generasi bawah lah. Aku sama dengan CD. Aku pakai TZM. Kami pula RZ. Kami satu. Aku dengan CD satu kelas. Ha. JMI. Adik dia pun masuk JMI. Adik dia putih. Ha. Itu cuma nak bawa. Itu EFI dia siapa berani KL dulu. EFI dia. Oi. Habis zaman ni memang kami juga lah. Itu kami baru belah-belah tahun. Oh. Oh ini kira putar yang orang kata putar-putar-putar tu abang lah pemain dia. Hmm. Oh put- dia pemuda bawah kata. Ya, dia pemuda bawah kata. Oh. Oh. Eh, hey, ini kira otai. Ah, bukan otai. Saya ada kerja tapi saya buat part-time. Dan dia nak otak. Ah, ya. Lah, yeah. Lah. Orang panggil Zai. Zai. Zai Pumen. Zai Pumen. Eh, hey, awak kira bukan orang tapah kan? So dulu yang pengkalan yang budak tapah yang buat mangkap-mangkap orang panggil. Buat motor Honda Cup yang padu-padu lah dia. Mangkap. Tapi dia buat pengkalan. Ayah dia guru besar dulu kat pengkalan. Rasa buat geng-geng putar ni lah. Dia geng-geng putar lah. Hari ni aku pemain ni mangkap. Saya tu lah. Di sini tu ada semua saya buat lah. Eh, tahu. Oi, banyak. Tapi setiap ini, dia lah semua saya buat lah. Oh, yang meninggal Cik Dek. Madek. Ah ni bluetooth. Kan saya pakai tab tu. Oh ni first time lah try. Malam tadi ada saya pergi Maklip. Malam tadi saya pergi dekat Maklip. Lepak tu kejap. Maklip tu dulu kira bawah lah. Banyak kain saya ada. Ya. Tapi dia okey lah. Maklip okey. Ni kalau luck 24 bang jackpot. Biasa kalau head standard, tukar piston, tukar cam, exhaust, 21. Tapi 1922, naik lebih kurang 3 horsepower ni. Haa, beza. Ada password dia tahu? Tahu. Jaga tau, timbuan ni tak boleh reset password. Aku tak boleh reset. Memang tak boleh reset. Hilang-hilang juga. Bukan, kena pergi tune box balik. Kena bagi nombor siri ECU, kotak dia mana. Dia tanya macam-macam, dia risau curi. Ha. Safety dia lah. Safety dia. Okey, abang. Sekejap. Abang nak cakap iPhone. Ha, nak pakai ni? Okey, guys. Okey, terpaksa stop dulu ya. Ha, sebab nak tune box ni, kena pakai tab ni ya. Okay, bye. Terima kasih.